Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua anak murid cikgu kelas 4 Sakura. Cikgu akan awak semua dalam keadaan sihat dan bahagia bersama keluarga lah. Okey, terima kasih kepada semua anak murid cikgu seramai lebih kurang 10 orang rasanya ni. 10 orang yang berjaya masuk kelas pada hari ini. Tahniah sebab awak murid yang sangat hebat. Pagi-pagi dah bangun, orang lain mungkin ada yang tidur lagi dan awak dah bersemangat nak belajar. So cikgu sangat bangga. Okey, adalah. Ada nanti insyaAllah cikgu doakan awak dapat jadi murid yang cemerlang nanti ya. Okey, itu yang pertama. Yang keduanya, sila buka buku MyDSKP Maths muka surat 140. Tulis hari dan tarikh, jangan lupa. Okey, so hari ni kelas, kita akan masuk kepada dua kemahiran yang kita nak belajar hari ni. Iaitu kemahiran yang pertama. Kejap ya, kita ambil attendant tadi, cikgu nampak Natalia. Okey, so kita akan masuk kepada pembelajaran mendarab. Okey, pada hari Isnin hari tu kita belajar menambah dan menolak kan. So untuk hari ni kita akan belajar tentang mendarab perpuluhan dengan satu digit, 10, 100 dan 1000 hingga 3 tempat perpuluhan. Okey, kalau siapa tak nampak tu boleh tengok buku MyDSKP masing-masing. Okey, so kita akan buat sama-sama latihan 1. Okey, untuk mendarab dia lebih kurang sama macam kita mendarab biasa yang kita belajar masa awal tahun tu. Cuma bezanya kali ni kita ada titik perpuluhan. Okey, ada titik perpuluhan. Okey, pada hari Isnin yang lalu cikgu cakap kalau untuk tambah dengan tolak titik mesti sama kan? Okey, tapi untuk perpuluhan darab dan darab kita tak perlu samakan titik dia. Sebagai contoh, cuba tengok soalan yang pertama, soalan A. Okey, cikgu besarkan sikit. Okey, soalan A. Kejap, ada kawan yang baru masuk. Siapa ni? Siapa Hafizal ni? Yang baru masuk ni siapa ni? Okey, tak apa, kejap lagi kita tanya balik eh. Okey, okay, untuk soalan yang ini, contohnya 2.3 darab dengan 4. Kalau cikgu ajar itu, kalau tambah dengan tolak, 4 tu sebenarnya ada titik kat belakang kan? 4 titik kosong, betul tak? Tapi untuk darab, kita tak perlu samakan. Okey, kita tak perlu samakan titik dia, tak perlu tambah titik dia, tak perlu tambah kosong kat belakang, tak perlu. Kita hanya letak je dekat paling belakang sekali, iaitu 2.3 darab 4. 4 tu dekat bawah 3. Ha, kalau cikgu ajar tambah dia tu, 4 tu dekat bawah 2. Lepas tu 4.00. Tapi itu untuk tambah dan tolak saja. Tapi untuk darab, kita letak kat paling belakang. Letak kat paling hujung lah. So letak kat paling hujung iaitu bawah 3. So dapatlah 2.3 darab 4. So cikgu akan tunjukkan. Sekarang ni cikgu nak awak bina sifir 4 dulu. Guna petak 9 square. Boleh buat sekarang. Buat 9 square. Okey, buat 9 square yang petak 9 tu eh. Okey, kita buat sifir 4. Okey, kita nak isi nombor apa dulu? Nombor apa dekat dalam dia? 2468 ke 123? 2468. 2468. Okey, betul. Ha, isikan 2 4 6 8 10 10 pula. 0 2 4 6, 8. Okey, kemudian barulah kita isikan, kita bulatkan dulu nombor 4. Kemudian buat anak panah dia naik ke atas. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32 dan 36. So kita dah selesai dah. Okey, kita dah selesai dah 9 square untuk soalan A. Okey, so yang tu tak ada masalah lah, cikgu tak payah cerita banyak-banyak. So sekarang ni kita buatlah 2.3 darab 4, bentuk lazimnya dah ada. 2.3 darab dengan 4. Macam tu. Okey. So sekarang ni cikgu nak tanya, start daripada cikgu start daripada Iris dulu. Okey. Iris, cikgu nak tanya awak. Okey, 3 darab 4 berapa Iris? 3 darab 4 darab
12. Okey, 12. So 2 di bawah, 1 di atas. Satu di atas. Satu di atas. Ha, macam ni eh. Satu di atas. Okey, Iris, 2 darab 4. 2 darab 4. 2 darab 4. Apa tadi? 2 darab 4. Ni 2. 4 2 ni kan. Darab dengan 4 berapa? 8. 8 tambah 1? Tambah 1. 9. Tambah 1 yang atas. 9. Okey, dah siap ke? Dah siap dah sebenarnya. Tapi awak ada tertinggal sesuatu. Siapa boleh beritahu cikgu, cikgu tertinggal apa? Titik perpuluhan. Titik perpuluhan. Ya, titik perpuluhan. Titik perpuluhan mesti sama. Okey? Ha, sama. So, jawapan dia 9.2. Senang ke susah? Senang. Senang saja. Kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Soalan B. 6.8 darab dengan 6. So kita pun buatlah sifir berapa dulu? Kena buat 9 square berapa? 6. 6. Okey, buat sekarang. 6. Okey. Isi nombor dia 2, 4, 6, 8, 0, 2, 4, 6, 8. Okey. Seperti itu. Okey. Kemudian kita isikan nombor di hadapannya, iaitu kita akan bulatkan nombor 6 sebab kita dapat sifir 6. So turun ke bawah. 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48 dan 54. So kita dah selesai dah untuk buat sifir 6 ni. Kemudian kita buat dia punya sifir, dia punya bentuk lazim dia, iaitu 6. 6.8 darab dengan 6. Okay, so cikgu akan pilih seorang. Cikgu nak minta Faikah. Tolong cikgu Faikah. 8 darab 6 berapa Faikah? Cuba tengok dalam CV tu. 8 darab 6 berapa? 48. Okey betul, 48. So 8 di bawah, 4 kat mana? 6. 6. Ah ya, 4 di atas 6. Okey, kita dah selesai tu. Sambung lagi Faikah. 6 darab 6. 36. 36. 36 tambah 4. 40. 40. Okey, 40. So tulis 40. Okey, tulis 40 dan letak titik. Jangan lupa letak titik. Siapa ni yang baru masuk ni? Irfan Rushdan. Okey. Okey, selamat datang Irfan. Buka buku MyDay SKFP, muka surat 140 eh. Tulis hari dan tarikh. Okay, so jawapan dia ialah 40.8. So syarat dia yang pertama, kita tak perlu samakan titik. Tak sama macam tambah dan tolak. Tambah dan tolak kena samakan titik. Contohnya macam yang 4 ni. 4 ni sepatutnya 4.0. 6 pun sama, 6.0. Tapi sebab ni darab, darab tak perlu samakan titik. Letak dekat belakang, paling hujung lah. So macam biasa, dan kita darab macam biasa. Kemudian jawapan ni jangan lupa letak titik. Okay, so kita dah selesai untuk soalan A dan soalan B. Sekarang kita cuba jawab soalan C dan soalan C dulu. Okay, so kita buat sifir dulu. Semua orang buat sifir soalan C, iaitu sifir berapa? 7. 7. Okay, buat sifir 7 dulu sekarang. Okay, buat sifir 7 dulu eh. Okay. Okay, buat sifir 7 dulu. Okay, sifir 7 ialah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dan 9. Okey, so kita buka mic tu, tolong tutup mic. Okey, so sifir 7. So kita naikkan ke atas lah. So 14, 21, 28, 35, 42, 49, 56, 63. Okey. So kita buat dia punya bentuk lazim dia, 5.43 darab dengan 7. 7 dekat belakang sekali. Ha, seperti ini. Okey.
So 5.43 darab dengan 7. So kali ni cikgu nak pilih murid. Tadi ada dua orang yang baru datang. Cikgu nampak tadi Irfan. Siapa lagi seorang? Aira. Nabila. Okay, Irfan eh. Mana Irfan ni? Irfan punya mana ni? Hamzah. Okay. Okay, so yang ni murid yang datang lah ni. Yang berwarna ni semua murid yang datang eh. Okay, so kita buka balik yang tadi. Okay, so sekarang ni murid yang cikgu nak pilih ialah Faizah. Faizah, tolong cikgu Faizah. 3 darab 7 berapa Faizah? 21. Okay, so 1 di bawah, 2 di atas. Okay, Faizah sambung lagi. 4 darab 7. 28. 20? 8. 28 tambah 2? 30. Tambah 2 yang atas. 30. 30. Kosong di bawah, 3 di atas. Okay, sambung lagi Faizah. 5 darab 7? 35 tambah 3? 38. Okey, bagus. So jawapannya ialah 38.01. Okey, setakat tu soalan A, B, C faham ke tak faham? Senang ke susah? Senang. Senang je kan? Senang, senang je kan? Okey, sekarang kita jawab soalan D pula. Okey, soalan D, sifir 3. Okey, tolong buat sifir 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okey, cuba buat sifir 3 dulu eh. 40.52 darab dengan 3. 3 dekat belakang sekali. So sifir 3, kita bulatkan 3. So anak panah ke bawah, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27. So kita dah siap dah semua untuk sifir 3. Okay, kali ni cikgu nak pilih seorang untuk bantu cikgu. Murid itu Hamzah lah sebab dia baru datang kan. Hamzah, ada dalam kelas? Dengar suara cikgu Hamzah? Hamzah dia. Eh, Hamzah senyap je ni. Ada ke tak ada dengan cikgu ni? Tadi nampak dia masuk tadi. Okey, tak apa. Hamzah tak ada ni. Okey, mic rosak ke apa? Ada. Oh, ada. Hamzah ada. Okey, Hamzah, tolong cikgu Hamzah. 2 darab 3 berapa Hamzah? 6. Berapa? 6. 6. 6. Okey. Okey, selesai tu 5 darab 3. 15. Okey, 15, 5 di bawah, 1 di atas. Okey, titik jangan lupa ya. Okey, kosong darab 3. Kosong. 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 Bagus. Segala nombor darab dengan kosong akan dapat kosong. Tambah 1. Kosong tambah 1. 1. 1. 1. Okey. 4 darab 3. 12. Okey, 12. So letak 12. So jawapan dia sebut Hamzah. 6. Sebut no, jawapan dia. 100. 100. 21. 21. 21. Ha, apa dia? Sambunglah. Perpuluhan. Perpuluhan. 5. 6. 5, 6. Kita bukan sebut 56. 5, 6. Lepas titik, kan ada titik kan? Kita akan sebut satu-satu. 121.56. Bukan 56. Siapa cakap 56? 5, 6. Sebut satu-satu nombor tu. Okay? Okay, so kita dah selesai dah soalan C dengan soalan D. Kita teruskan dengan soalan yang seterusnya. Soalan E pula. Okay, soalan E lebih susah sikit lah. Tapi sifir 5. Okay, sifir 5 senang je kan? Okey, cuba buat sifir 5. Semua buat muka surat 141 pula. Okey, buka muka surat 141. Okey, muka surat 141. Eh, kenapa gambar tak ada?
Sekejap eh. Dia lari je. Hilang dia hilang. Eh, cikgu buka pelik sebab dia tak pintar. Okay. Eh, ada gangguan sikit tadi. Tiba dia terpadam. Okay, so kita selesaikan dengan membina sifir 5 eh. Membina sifir 5. Okay, korang buat sifir 5. Siapa yang buka mic tu, tolong buka mic. Sebab dia bergaung eh. Okay, sifir 5 macam mana? Kita buat 5050 kan? Ha, 50 50 50 50 5. Okay, macam tu. Okay, kemudian kita akan bulatkan 5 anak panah. 5 10 15 20 25 30 35 40 45. So dah selesai dah sifir 5. Sifir 5 ni. Okay, so siapa yang buka mic tu, tolong tutup mic. Okay, sifar perpuluhan 3, sorry 2 eh. Sifar perpuluhan 2, 3, 1 darab dengan 5. Okay, so cikgu nak pilih seorang murid untuk bantu cikgu apakah jawapannya. Okay, cikgu nak tanya Huzaifah. Huzaifah, tolong cikgu Huzaifah. 1 darab 5 berapa Huzaifah? Lima. Okey, tulis 5. Ha, tulis 5 eh. 1 darab 5, 5. Okey, jap kita tunggu kawan kita baru masuk ni. Lambat dia orang. Adam. Ha, Adam Faris ni. Adam Faris yang baru masuk tu buka buku MyDSKP eh. Muka surat 140. Kita dah jawab dah 140. Ha, sekarang ni nak jawab muka surat 141 eh. Adam Faris yang baru sampai ni. Tolong buka buku MyDSKP eh. Buku surat 141. Okey, tolong tutup mic. Kelas, tolong tutup mic. Kosong kan? Tutup mic. Okey, terima kasih eh. Okey, sekarang cikgu nak tanya Huzaifah lagi sekali. Tadi dia jawab 1.55. Okey, kita nak pergi sini. Okey, berapa 2 darab, apa 3 darab 5, 15 kan? Okey, Huzaifah saja yang buka mic. Yang lain jangan buka mic. Okey, Huzaifah saja. Okey, 3 darab 5 berapa tadi Huzaifah? 15. Okey, 15. So 5 di bawah, 1 di atas, 1 dekat atas 2 eh. Okey, sekarang sambung lagi Huzaifah. 2 darab 5 berapa? 10 tambah 1 11. Okey, 11. 1 di bawah, 1 di atas. Okey, sekarang kita ambil nombor yang last lah, yang terakhir ni. 0 darab 5. 0 darab 5. 0. Segala nombor Zaifah bila darab 0 dia akan jadi 0. Ah, 0 kau. Okey, 0 darab 5 0. Kemudian tambah 1. 0 tambah 1 ke? 6. 6. 0 tambah 1. 0 tambah 1. 0 tambah 1. 1. Macam mana dapat 6 tu? 0 tambah 1, 1. Okey, so jawapan dia ialah 1.155. Okey, untuk so untuk soalan E jawapan dia ialah 1.155 eh. Okey, so untuk soalan F. Okey. Soalan okey kelas, tolong tutup mic eh kelas. Okey, untuk soalan F cikgu tak ajar sebab cikgu nak awak yang buat sendiri nanti lepas ni. So awak buat nanti nanti bila buka sekolah cikgu nak pastikan awak dah siap lah eh. Cuba buatlah sampai siap setakat mana yang kita belajar lah. Okey, kemudian soalan G pun sama. Cikgu akan minta awak buat juga sebagai latihan dekat rumah. Soalan H pun sama. Awak akan buat. So maknanya 3 latihan ni awak kena buat sendirilah. Okey, dekat mana letak 12601 ni, mana nak letak 8. Nah, cikgu dah ajar tadi. Kena letak betul-betul. Bina sifir dia dan jawablah. Okey, sekarang buka muka surat 142. Okey, buka muka surat 142. Banyak. Okey.
Kak, muka surat 100. Okey, boleh tutup mic sekejap, Kak? Okey, tutup mic sekejap, eh. Okey, terima kasih. Okey, macam ni. Untuk muka surat 142, ini dipanggil sebagai teknik bada. Mesti awak tak pernah dengar bada tu apa. Okey, sebenarnya teknik bada ni adalah teknik yang cikgu reka sendiri, tapi sebenarnya dah hari orang dah buat dah. Cuma cikgu bagi nama dia barulah bada. Teknik bada ni sebenarnya adalah teknik untuk menggerakkan titik perpuluhan. Okey, menggerakkan titik perpuluhan dengan menggunakan anak panah lah. Okey, dia bergerak tu bergantung kepada nak darab atau nak bahagi dengan berapa nombor. Yang yang boleh didarat atau bahagi hanya ada tiga nombor saja, iaitu 10, 100 dan 1000. Cikgu tulis kat sini. Nombor yang boleh guna bada ialah 10, 100 dan 1000 saja. Ada tiga nombor saja yang boleh guna bada. Yang lain tak boleh guna bada. Contoh darab 3 tak boleh guna bada. Darab 11 tak boleh guna darab bada. Bahagi 5 pun tak boleh guna bada. Bada hanya boleh guna untuk nombor 10, 100 dan 1000 saja. Tu diingat benda tu, eh. Okey, so sekarang ni kita nak lengkapkan pernyataan ni muka surat 142 ni. Okey, rajah 1 menunjukkan teknik bada. Semua orang tengok, eh, muka surat 142. Okey, teknik bada ni ialah ringkasan bagi singkatan. Singkatan ni maksudnya dia punya pendek lah. Bada ialah singkatan bagi bar. Bar, B-A bar. Iaitu operasi apa? Siapa tahu? Darab ke bahagi? Bahagi. Betul. Ha, nampak? Siapa tak nampak tu, kena pakai cermin mata lah. Sebab bar ni nampak ni? BA bar, simbol sebelah dia bahagi. Gerakkan titik ke kiri jika operasi bahagi. Okey, bar ni bermaksud bahagi. So tulis atas garisan ni, bahagi. Bada ialah singkatan bagi bar, iaitu operasi bahagi. Cikgu nak tanya seterusnya. Danda, iaitu operasi, cikgu nak tanya. Okey, betul. Jawapan dia darab. So maknanya atas tu ialah bahagi, bawah tu ialah darab, operasi darab. Okey, seterusnya. Ni hanya boleh digunakan. Dengar, eh. Hanya boleh digunakan untuk kemahiran mendarab dan membahagi nombor perpuluhan dengan apa? Sahaja. Ada tiga lah. Cikgu dah tulis dah jawapan dia. Dengan apa? Tiga nombor je yang boleh. 10, 100, 1000. 10, 100, 1000. Betul. Tulis kat situ. So jawapan dia yang untuk yang petak yang ke garis yang ketiga ni ialah 10, 100 dan 1000 sahaja. Okey? Hanya 10, 100 dan 1000 sahaja yang boleh guna bada. Nombor lain tak boleh guna bada. Ingat dalam tu, eh. Okey, seterusnya. Arah dan bilangan pergerakan titik ditentukan oleh operasi dan bilangan apa? 100,000. 100,000. Betul. Tapi bilangan apa? Okey, tak tahu, kan? Okey. Jawapan dia ialah bilangan sifar. Okey. Last kali tu ialah bilangan sifar. Maksudnya, okey. Kita 10 tu ada satu sifar, kan? Jadi 10 tu ada satu sifar, jadi dia akan bergerak sekali saja. Okey, bilangan pergerakan titik hanya sekali saja. 100, ni satu ni, 10 dia ada satu saja, kan? Dia ada satu sahaja, kosong. Okey, untuk 100 dia ada dua. Satu, dua. So maknanya kita akan bergerak dua kali. Okey, kita akan bergerak dua kali. Manakala untuk 1000 pula dia ada 3 kosong. Jadi ada 3 kosong bermaksud kita kena gerak sebanyak 3 kali. 1, 2, 3. Okey, dia nak bergerak ke arah kanan atau kiri, kita kena tengok simbol. Kalau Cikgu Asmawi ajar operasi darab, macam sekarang cikgu nak ajar darab, kan? So bila darab, dia akan bergerak ke kanan. Tengok tu. Gerakkan titik ke kanan jika operasi darab. Ingat tu. Bada. Da ialah di sebelah kanan. Jadi titik tu akan bergerak anak panahnya ke arah kanan.
Okey, lepas ni cikgu akan ajar bahagi. Bahagi dia ialah menggunakan menggerakkan titik ke kiri. Cuba tengok yang bahagi eh. Bahagi menggerakkan titik ke kiri. Okey, sebab bar tu ke kiri, dar tu ke kanan. Okey, lepas ni cikgu akan tunjukkan cara nak jawab. Cara nak jawab, cara nak guna badar. Lepas ni cikgu akan tunjukkan. Okey, kita tengok soalan yang pertama. Ini cikgu ni cikgu akan ajar beberapa soalan je. So nanti awak akan jawablah. Okey, contohnya soalan yang pertama. Selesaikan operasi mendarab nombor perpuluhan ini dengan 10, 100 dan 1000 menggunakan teknik badar. Okey, contohnya soalan yang pertama. Okey, cikgu harap semua orang tengok kat depan. Berikan fokus, jangan bising. Okey, cikgu akan buat soalan yang pertama iaitu 8.34 darab dengan 10. Okey, ni dia punya ayat matematik dia. Okey, cikgu dah buat macam ni. Okey, sekarang titik dia berada di sini. Disebabkan kita nak guna operasi darab, tadi cikgu cakap darab menggerakkan ke kanan. Betul tak kelas? Gerak ke kanan kan? Betul. Betul. Okey, betul. So bila kita gerakkan ke kanan, kita nak darab dengan nombor 10 kan? Nombor 10 tu ada berapa sifar? Satu. Jadi bila dia ada satu, dia akan bergerak sekali sahaja. Okey, dia akan bergerak sekali sahaja ke kanan. Sebab darab tu ke kanan. Lepas tu, kena gerak sekali sahaja sebab kosong tu hanya, kosong dia hanya ada satu sahaja. Contohnya yang ini eh. Ni kosong dia ada satu sahaja. Jadi kita akan gerak ke kanan. Okey, geraklah ke kanan. Satu. Macam tu. Okey? So dia akan jadi macam tu. So titik yang baru ni, yang lama ni, dia akan hilang. Dia akan bergerak sini, titik yang baru dia. Dia akan bergerak. So sekarang apa yang patut kita buat ialah kita perlu salin balik semula dekat atas garisan ni. Jawapan dia ialah 83.4. Senang. Badar ni sangat senang. Jadi tak perlu buat bentuk lazim. Okey, so contoh untuk darab dengan 10 tak payah buat bentuk lazim macam ni. Ada setengah mulut dia buat macam ni. Ni cikgu tak, cikgu bukan nak bagi. Cikgu tak berapa suka lah. Jangan buat macam ni. Tak payah. Sebab yang ini dia susah. Lepas tu nanti salah. Tak payah buat macam ni. Better guna badar je. Sebab badar lagi senang. Lepas tu confirm betul. Kalau buat bentuk lazim macam ni, nanti jadi salah. Sebab 10, 100 dengan 1000 dia special. Dia boleh guna badar. So tak perlu nak buat lazim macam kita buat tadi. Okey, setakat tu boleh faham tak? Boleh. Boleh eh. Okey, sekarang cuba buat 4.319 darab 10. Okey, sekarang cikgu nak awak buat dekat buku masing-masing. Okey, lepas tu awak ambil kamera awak tu, awak tunjukkan dekat cikgu. Maksudnya awak kan, awak kan telefon ada kamera kan? Dengan boleh tunjuk kan. So nanti awak tunjukkan awak punya kerja tu guna kamera awak. Nanti cikgu nak tengok. Okey, cuba buat sekarang. Soalan yang kedua tu. 4.39 sekejap. Darab dengan 10. Okey, gerakkan titik berapa kali? Okey, lepas tu tulis balik. Okey, cikgu nak tengok jawapan. Siapa yang dah siap tunjukkan kat cikgu? Tunjukkan dekat guna skrin. Dekatkan sikit dengan kamera tu. Cikgu tak nampak. Tunjukkan, rapatkan tu ke, nak pegang phone ke ataupun nak rapatkan ke buku je. Okey, nak tengok. Tak nampak lah ni, siapa ni, si Ibnu. Atas sikit Ibnu, tak nampak. Atas sikit. Ke kiri sikit. Okey, ke sini sikit lagi Ibnu. Ibnu tu sikit lagi, cikgu tak nampak. Okey, betul. Betul jawab awak. Ibnu betul. Okey, nak tengok siapa ni. Siapa lagi ni? Seorang ni dia tunjuk kat cikgu ni tapi cikgu tak nampak ni. Muhammad Al-Fitri ni. Faizah rasa ni.
Faiza. Eh, cikgu nak tengok. Faiza bawah sikit. Faiza bawah sikit. Bawah sikit sayang. Bukan dekat kan. Maksud cikgu ke bawah ke sikit. Cikgu tak nampak. Ha. Dia tak nak. Okey. Okey, sekejap. Okey, betul. Jawapan Faiza betul. Okey, cikgu tengok orang lain pula. Satu nak tunjuk ni Nabila. Okey, Nabila, tengok Nabila punya. Nabila punya. Okey, Nabila punya betul. Very good Nabila. Okey, siapa nak tunjuk lagi ni? Siapa Ila ni? Ila ni siapa ni? Lefa. Okey, ni Uzaifah. Okey, betul. Okey, betul. Yang cikgu tunjuk ni betul. Okey, bagus. Siapa lagi murid yang cikgu nak tengok ni? Natalia tak nak tunjuk? Amzah selalu tunjuk dengan cikgu Asmawi, tak nak tunjuk. Okey, okey Natalia. Okey, Natalia betul. Bagus Natalia. Well done. Okey, cikgu nak tanya siapa lagi ni eh? Adam senyap je Adam. Selalu Adam dalam kelas cikgu banyak cakap. Dalam kelas online senyap je. Adam? Cikgu baru bangun tidur. Adam mana ni? Cikgu baru bangun tidur. Baru bangun tidur. Tapi buat kerja tak? Bangun tidur ni apa ni? Dah pukul berapa ni? 10:30 dah. Okey, tak apa. Okey, dah. Siapa ni? Saya Natul Akumar ni siapa? Okey, tak apa. Terima kasih kepada yang tunjukkan jawapan. Okey, kita sambung balik soalan yang seterusnya. Okey, so jawapan dia sebenarnya kita akan gerakkan titiknya seperti ni. So kita akan gerakkan sekali lah sebab dia darab dengan 10 kan. So gerakkan sekali. So jawapan dia ialah 43.19. Okey, sangat senang kan? Okey, sekarang kita try jawab soalan. Okey, 100 darab sifar perpuluhan sifar 75 pula. Soalan yang ketiga, petak yang petak bentuk yang ketiga. Okey, 100 darab dengan sifar perpuluhan sifar 75. Okey, sekarang ni darab dengan 100 berapa kali kita kena gerak? Tiga. Ha, kelas? Tiga. Dua kali saja. Okey, gerakkan dua. Satu, dua. Jawapan 7.5. Yang kosong-kosong dekat depan tu tak payah tulis dah. Ada orang mesti tulis macam ni. Siapa tulis macam ni tak betul. Tak payah tulis dah kosong tu. Kosong dekat depan tu dah tak ada nilai dah. Dah boleh padam. So dia akan jadi 7.5 sahaja. So yang 2 kosong kat depan yang tadi ada tu sekarang kita padam. Dia dah tak berguna dah. Dia dah tak ada nilai. Tak payah tulis lagi. So kita tulis 7.5 sahaja. Okay? Okay, sekarang ni kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Soalan 4. Cuba try tengok soalan 4. 2.087. Okay, soalan nombor 4, 2.087 darab dengan 100. Okay, cuba try buat tu. Okay, berapa kali nak gerak ni kelas? Dua kali dan gerak ke kanan. Satu, dua. So titik dia dekat sini lah sekarang. Kan? Titik dia jadi macam tu kan? Okay, so maknanya sekarang kita salin balik. So salin balik jawapan dia elok-elok. 208.7. So siap. Okay, gerak dua kali. Senang kan? Senang sangat. Okay, soalan terakhir. 92.4. Sebelum kita nak masuk bahagi. Di mana kita nak masuk bahagi pula? Bahagi lagi susah. Okay. 92.4 darab dengan 1000. Okay, macam tu. Okay, yang ini agak susah sikit. Yang ni cikgu nak bagi tahu awak macam mana nak buat eh. Susah sikit lah. Tak susah sangat pun. Susah sikit. Okay, macam ni. Okay, kenapa cikgu jarakkan sikit? Siapa boleh bagi tahu? Nanti nak tambah sifar. Betul. Sebab nanti kita nak tambah sifar dalam dalam tu. Dan kemudian kita nak buat dia punya lekuk-lekuk tu kan. Nanti sempit. Jadi cikgu kena jarakkan sikit. So mana kita gerak sebanyak 3 kali sebab ada 1 2 3 kosong. 3 kosong tu ada 3, gerak 3 kalilah. 1 2 3. Ha, macam tu. Kemudian
yang atas lekuk-lekuk ni nampak tak yang ada macam bentuk macam senyum ni kan? Bentuk macam gigi ni, ha kan? Awak letaklah kosong di dalamnya. Kosong, kosong. Ha macam tu. So nanti jawapan dia sekarang dah jadi seperti ini. 9, 2, 4, 0, 0, titik. Ha, sepatutnya macam ni. Tapi cikgu nak beritahu awak, titik tu kalau dia ada dekat belakang sekali, lepas tu belakang dia tak ada nombor dah, boleh padam. Ha, so ni jawapan dia. Sepatutnya ada titik kan? Titik dia dekat belakang kan? Nampak. Ha, tak, ha, titik dia dekat belakang tadi kan? Sepatutnya titik dia dekat sini tu tak? Tadi kan kita dah gerak tiga kali kan? Titik dia dekat belakang. Tapi disebabkan titik tu dekat belakang titik ni dah tak ada nombor dah. Dah tak ada nombor. Dah habis. Jadi kita boleh padam. So jawapan dia ialah 92,400. Ha, dah siap. Okay. So nanti awak selesaikan soalan 8.6 dan juga soalan lagi 2 ni. Okay. So itu tugasan awak kat rumah lah. Ha, itu buat sendiri nanti. Okay kelas. So setakat ni kita dah habis untuk operasi darab. Okey, sebab cikgu laju, sepatutnya cikgu ajar benda ni darab ni untuk satu hari je. Tapi sebab kita kan PKP kan, cikgu takut tak sempat silibus. Jadi cikgu terpaksa buat laju sikit. Kemana yang ni cikgu nak masuk lagi topik bahagi pula. Okey, sekarang ni semua orang buka muka surat 144. Buka muka surat 144. Bas, dengar tak cikgu cakap apa ni? Okey, bagus. Ha, tulis hari dan tarikh. Hari dan tarikh sama. Khamis juga 20 hari bulan 5 2021. Tulis hari Khamis 20 hari bulan 5 2021 pada muka surat 144. Okey. Okey, kita akan masuk kepada kemahiran bahagi pula. Jika tadi kita belajar operasi darab, sekarang kita nak masuk operasi bahagi. Okey, cikgu percaya operasi bahagi ni agak susah sikit. Memang agak sukar tapi cikgu kena ajar. So tapi tak apa, nanti insyaAllah kalau PKP dah habis semua nanti, nanti cikgu akan bagi pengukuhan lah sikit untuk bahagi ni sebab cikgu nak tengok juga awak ni boleh buat ke tak dan campur dengan kawan-kawan awak yang tak datang lagi ni. Ni ramai juga tak datang ni. Yang datang ni pun berapa kerat je. Cikgu risau lah. Yang kadang-kadang cikgu bagi gambar apa, bagi rakaman video pun kadang-kadang diorang tak tengok. Tu cikgu tak berapa, tu cikgu macam risau sikit. Takut nanti diorang tak tengok, nanti diorang tak tahu nak buat macam mana. Sebab tu cikgu tak berapa guna kuis online. Sebab kuis online ni tak bagus sangat. Nanti awak main hentam-hentam je. Jadi cikgu suka guna buku. Bila guna buku awak akan buat latihan. Confirm buat. Jadi awak akan cepat pandai lah. Okey, sekarang kita pergi kepada soalan seterusnya, bahagi perpuluhan. Okey, bahagi perpuluhan ni bentuk lazimnya tak ada. Jadi kita kena buat bentuk lazim dia lah. Okey, so sekarang ni 4.4 bahagi dengan 6, soalan A. So kita kena buat sifir 6 dulu. So cikgu nak awak buat sifir 6 dulu. Okey, kelas Pak Sakura, tolong buat sifir 6 dulu kelas. Okey, kelas. Okey, buat sifir 6 dulu eh. So 2, 4, 6, 8, 0, 2, 4, 6, 8. Okey, kita dah selesai kat situ. Kemudian kita bulatkan 6. Anak panah. 1, 1, 2, 3, 3, 4, 4, 5. Okey. So kita dah selesai dah buat sifir 6. Okey, sekarang bentuk lazim bahagi cikgu dah pernah ajar dah sebelum ni. Sama, cuma bezanya dia ada perpuluhan. Okey. Bentuk lazim dia sama kita belajar yang sebelum ni, cuma dia ada perpuluhan. So maknanya 4.6. Eh, sorry, 4.4, sorry. 4.4 bahagi 6. So 6 tu dekat luar ya. Ha, seperti awak ini. Aku nak pension. Okey. Okey, sekarang ni cikgu nak tanya awak. Awak dah buat ke belum bentuk lazim dia? Sifir dah siap ke belum? Dah. Okey, bagus. Alhamdulillah. Bentuk lazim dah tulis ke belum bentuk lazim ni? Dah.
Dah juga kan? Okay, so sekarang ni kita nak, okay, untuk soalan pertama ni cikgu akan ajar dulu, lepas ni cikgu pilih orang. Okay, sekarang ni kita tengok kepada nombor yang pertama. Nombor yang pertama ialah nombor 4, betul tak kelas? Betul. Nombor 4 kan? Betul. Okay, dalam sifir 6 ada nombor 4 tak? Ada. Ada. Tak ada kan? Ya. Jadi bermaksud 6 ya. Darab kosong. Sebab memang tak ada. So kita ambil 6 darab dengan kosong, jawapan dia kosong. Kosong. Okey. Memang tak ada. Dalam sifir 6 memang tak ada nombor 4. Jadi kita ambil lah 6 darab kosong. So 6 darab kosong, jawapan dia kosong. Guna operasi apa? Tolak. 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 Yes, betul tolak. Okey, tolong tolakkan 4 tolak kosong berapa? 4. 4. 4. Okey, sekarang titik jangan lupa eh. Titik mesti kena tulis. Dan mesti sama. Titik atas pun kena tulis juga. Okey, sekarang kita kena buat apa dengan 4 ni? Yang belakang ni. Turun bawah. Turunkan. Ya, yeah, bagus. Turunkan ke bawah. So dapat nombor apa sekarang? Sekarang dah jadi nombor apa? 44. 44. Okey, cuba cari dalam sifir. Nombor 44 ada tak? 6 darab berapa 44? Tak ada. Ada maksudnya 42 kan? 7. Ha, betul lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So maksudnya 6 darab 7, betul tak? So 6 darab dengan 7. So awak letak 7 di atas dia. Sebab kalau tengok kat sini 6 darab 7, jawapan dia 42. So bila dapat 42, tulis balik semula dekat bawah 44 tu. Ha, macam ni. Okay? Sebab kita dapat tadi dalam sifir 6 darab 7 ialah 42. So kita ambil 6 darab 7, jawapan dia 42. Tulis. Kemudian guna operasi tolak. Okay. Tolong tolakkan berapa jawapan dia? 4 tolak 2. 2. Okay. Sekarang ni cikgu nak tanya awak. Sekarang ni cikgu cikgu ajar topik apa? Bagi. Nombor ke perpuluhan? Bagi. Tak, cikgu tahu cikgu ajar bagi. Cikgu ajar topik perpuluhan ke topik nombor? Perpuluhan. Perpuluhan. Okay. So awak kena ingat. Okay kelas. So awak kena ingat. Kalau dulu kita belajar topik nombor, kalau ada baki tak apa kan? Tapi untuk perpuluhan tak boleh ada baki. So maknanya dua ni tak boleh tinggal macam ni tu. So kita kena buat lagi. So macam mana kita nak buat lagi? Kita kena tambah nombor baru. Macam mana nak tambah nombor baru? Cikgu nak tambah nombor apa? Nombor 3, nombor 2, nombor 1? Tak boleh. Kita kena tambah nombor sifar. So letak sifar baru kat sini. Nampak tak cikgu guna pen merah ni? Yang pen merah ni sebenarnya adalah nombor baru yang cikgu buat. Sebab benda ni tak siap. Cikgu ada baki lagi dua. Tak boleh ada baki. Untuk perpuluhan tak boleh ada baki. Jadi kita kena tambah kosong yang baru. So kita tambah kosong yang baru macam biasalah. Turun bawah, letak kat sebelah dia. Sekarang dah jadi nombor baru. Nombor apa? 20. Sekarang dah jadi nombor 20. Betul. Yang warna merah tu, okey kelas tolong tutup mic. Yang warna merah tu ialah nombor yang cikgu tambah yang baru. Dia tak boleh tinggalkan dua tu sebagai baki, tak boleh. Perpuluhan tak boleh ada baki. So kita kena buat nombor baru iaitu kosong. So cikgu gunakan pen merah, awak bagi nampak lah merah tu sebenarnya nombor yang baru. Tambahkan. So sekarang dah jadi nombor 20. Okey, sekarang 6 darab berapa 20? Ada tak dalam sifir 6? 6 darab berapa 20? Ada tak? Ada. Tak ada. Tak ada kan? Tak ada. Okey, so maknanya kita ambil 6 darab berapa? 18. So kita ambil 6 darab 3 kan? So kita ambil 6 darab 3, 18. Okey, 18. So kita tolakkan. Okey. Ada baki lagi. Okey, jap. Cikgu nak beritahu awak, soalan yang nombor A ni dia salah lah soalan A ni. Sebab cikgu perasan soalan dia tak betul. Okey, sekarang ni cikgu nak awak ubah soalan ni. Tolong ubah soalan ni. Padam balik. Jadi soalan ni salah sebenarnya. Dia tak boleh ni. Silap ni. Okey, so awak tambah
Dekat sini awak tambah nombor. Kejap. So cikgu nak awak tambah nombor. Tambah nombor 4 lagi satu kat belakang. Tambah nombor 4. So maknanya 4.4. Tunggu nak pemadam. Tolong tambah nombor baru kat belakang. Soalan ni salah. Soalan ni salah. Cikgu minta maaf ya. Soalan ni cikgu buat salah. Okey. Cikgu tak perasan lah ni soalan ni tersilap ni. Okey, dia tak boleh tu salah tu. Tolong tambahkan. Okey, 4.44. Okey, so maknanya kita akan turun lah. Patutlah jadi susah. So jadi 4. Okey, sekarang kita nak ambil nombor mana? 24 ni. Ada tak 24 dalam sifir 6? Ada. So, 6 darab berapa? 6 darab berapa? 4. 6 darab 4. 1, 2, 3, 4. So, kita ambil 4 lah, letak atas 4. Okay? So, 6 darab 4, jawapan dia 24. Okay, tolakkan, baki dia kosong. So, habis. Dia tak boleh ada baki. Cikgu minta maaf ya, soalan A ni ada kesilapan sikit. Baru cikgu nampak ada kesilapan. Tak apa, nanti cikgu akan betulkan sebab nanti tahun depan cikgu nak pakai buku ni lagi untuk murid tahun 3 tahun depan. Jadi cikgu kena ubah lah, ada beberapa soalan yang tak betul cikgu kena betulkan. Okay, pada soalan seterusnya, soalan B, 3/5. Okay, kena buat sifir apa kelas? 5. Buat sifir berapa? 5. Okey, tolong buat sifir 5. Okey, tolong buat sifir 5. Adam, so dah nampak macam happy je tu. Mentang-mentang dah apa? Apa? Dah bangun tidur tu, seronok dia. Okey, tolong buat sifir 5. Okey, sekarang tolong selesai ya. Sifir 5 ni. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Okey? Selesaikan macam tu. Okey, sekarang kita buat bentuk lazim dia. Okey, bentuk lazim 3/5 eh. 3 tu dekat dalam eh. 3 dekat dalam, 5 dekat luar. Macam tu. 3 tu dekat dalam, 5 tu dekat luar. Maksudnya 5 dekat dalam, 3 tu dekat dalam sebab 3 yang kena bahagi. 3/5, macam tu. Okay, so sekarang cuba tengok dalam sifir 5, ada nombor 3 tak? Tak ada. So kita letak apa ada atas ni? Letak apa atas ni? Kosong. Ada. Kosong. Okay, betul, kosong. Bawah? Kosong. Kosong juga sebab 5 darab kosong kan kosong. Guna operasi? Tolak. Baki? Tiga. Okey. So sekarang kan ada nampak kan nombor ni kan ada baki kan. So tak boleh. So macam cikgu cakap tadi, kalau ada baki, kita kena tambah nombor yang baru. So cikgu tambah nombor yang baru iaitu nombor kosong. Dan cikgu turunkan ke bawah dan cikgu letak titik dekat belakang ni. Letak titik. Di belakang kosong tu letak titik. Macam tu. Okey, sekarang tengok dalam sifir 5. Ada 30 tak? Ada. 5 darab berapa? 5 darab berapa? 6. Betul. So 5 darab 6. Okey. So 5 darab dengan 6, jawapan dia 30 kan? Tulis 30. Lagi sekali. Guna operasi apa? Tak ada baki. Betul. Kita tolak. Nak jawab soalan, betul. Tolak eh. Kita nak jawab soalan perpuluhan, dia tidak boleh ada baki. Jika ada baki, kita kena letak nombor yang baru iaitu kosong. Yang warna merah tu adalah nombor yang baru. Sebenarnya nombor tu tak ada, tapi cikgu buat. Sebab apa? Sebab dia ada baki. Kita kena buat benda ni sampai tak ada baki. Sampai habis. Sampai jadi titik-titiknya. Sampai hilang habis semua. Baru bersiap. Kalau selagi yang awak buat tu ada baki, selagi tu lah salah. Macam tadi soalan yang A ni kan kita jawab tadi ada salah kan? Sebab soalan ni tak betul. Cikgu yang buat tu tak betul. Cikgu Asmawi lah. Cikgu buat soalan tu tak betul. Jadi
Cikgu kena betulkan lah soalan tu. Okey, kita pergi soalan seterusnya. Soalan C. Okey, soalan C. Okey, sifir berapa nak buat ni kelas? Sifir berapa? Empat. Okey, tolong buat sifir empat. Okey, bagus. Okey, buat sifir empat sekarang kelas. Buat sifir empat. Cikgu Asawak boleh buat sendiri kan? Pandai lah cikgu dah ajar sifir hari tu kan? Bagus korang ni buat sifir. Laju. Ada setengah tu 10 saat dah siap dah. Okey, sifir empat. So 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8, Sifa. Eh, Sifa dululah. Sifa. Cikgu pun tak betul lah. 2, 4, 6, 8. Okey. So sekarang kita masukkan nombor dekat depan dia. So kita nak buat sifir 4. So kita buatkan 4. Naikkan ke atas. 4, 8, 12. 12, 24, 28, 32, 36. Okey, dah selesai. Okey, sekarang kita nak kena buat bentuk lazim dia. Okey, tolong kelas. Tolong bantu cikgu buat bentuk lazim dia eh. Bentuk lazim dia 60.42 bahagi 4. So yang 60 tu kat dalam. 60.42 bahagi 4. Okey, sekarang ni cikgu nak pilih orang untuk bantu cikgu. Tolong tutup mic, semua tutup mic dulu. Nama yang cikgu panggil saja yang perlu buka mic. Okey, terima kasih. Okey. Sekarang cikgu nak tanya siapa eh? Khalif lah. Mana Khalif ni? Tak dengar suara dia pun. Khalif Irfan. Ya. Okey, Khalif. Depan ni nombor apa Khalif? Ha? Ha? Depan ni nombor apa? 6. Depan sekali? 6. Nombor 6. Cuba awak tengok dalam sifir 4 ada nombor 6 tak? Ada. Ada tak Khalif? Ada. Tak ada. Paling dekat nombor apa? 4. 4. Okey, 4 darab berapa dapat 4? 1. Empat darab, betul. Empat darab satu. Bagus. So kita ambil empat darab satu Khalif. Jawapan dia empat awak cakap tadi kan? Tulis kat bawah dia tau. Empat darab satu, jawapan dia empat Khalif. Okey, kemudian guna operasi apa Khalif? Tolak. Tolak. Okey, tolak. Bagus. Okey, enam tolak empat berapa? Dua. Khalif? Enam tolak empat berapa Khalif? Dua. Dua. Okey, sekarang dah siap ke? Belum. Belum. Buat apa pula lepas tu? Turunkan nombor. Turunkan nombor apa? Kosong. Kosong. Betul. Bagus. Turunkan nombor kosong. Sekarang dah jadi nombor apa Khalif? 20. 20. Okey, cuba cari 4 darab berapa dapat 20? 5. 5. 4 darab 5. Bagus. 1, 2, 3, 4, 5. Kan? So kita ambil 5 kat atas ni lah. Okey, 4 darab 5, Khalif cakap tadi 20 kan? So kita tulis balik semula 20. Guna operasi apa Khalif? Tolak. Tolak. Okey, tolak. Berapa jawapan dia Khalif? Kosong. Kosong. Okey, ataupun titik-titik. Bolehlah, kosong-kosong boleh, titik-titik pun boleh. Okey, sekarang kita nak buat apa pula nombor seterusnya? Turunkan 4. Turunkan 4. Bagus, pandai Khalif. Okey, turunkan 4 eh. Okey, sekarang Khalif cuba tengok 4 darab berapa dapat 4 Khalif? 1. 4 darab 1. 1 sebab dia nombor yang pertama kan. So 4 darab 1. Yang sini jangan lupa letak titik eh. Okey kelas, jangan lupa letak titik, dia mesti sama. Dia ada titik, atas pun mesti ada titik. Okey, jangan lupa letak titik. Kalau lupa letak titik nanti salah. Siapa tak letak titik, terlupa ke tak ingat ke apa ke, memang salahlah jawapan awak. Memang kena letak titik. Wajib. Okay, so tadi Khalif cakap 4 darab 1. Khalif cakap 4 kan. So kita letaklah 4 bawah dia. Okay. Macam tu eh. Okay, lepas tu jawapan dia kosong lah kan. Okay Khalif, nak buat apa kat depan ni? Turunkan 2. Turunkan 2. Okay, turunkan 2. Okay, macam tak muat je ni. Okay, sekejap eh. Cikgu ketepikan sikit dia punya benda ni. Okey. Okey, dapat 2 macam tu kan? Okey, sekarang cuba awak tengok ada tak sifir nombor 2 dalam sifir 4? Tak ada.
Tak ada. So letak apa kat sini? Tak ada. Letak nombor apa? Letak sifar kat sebelah dua. Betul. Letak sifar eh. Sabar dulu. Kita kena selesaikan ni dulu. Siapa cakap tadi tu? Betul jawapan awak, tapi kita kena buat ni dulu eh. Empat darab kosong, jawapan dia kosong. So baki dia dua. Macam tu. Okay, macam ni eh. Okay, so sekarang ni ada baki lagi kan? Betul tak? Ada baki kan? So kita kena letak nombor yang baru. Tadi ada murid cakap, cikgu letak kosong dekat sebelah dua. Betul. Sebab kita ada baki dua kat belakang ni kan? Ada baki ni tengok ni eh. Sini ada baki tau. So tak boleh tau. Dia tak boleh ada baki. Dia kena siapkan sampai habis. Jadi awak kena tambah kosong yang baru. Okay, tambah kosong yang baru supaya nanti dia akan jadi nombor 20. Okay, cuba tengok dalam sifir 4. Ada 20 tak? Ada. Nombor 5 ada. Ada kan? Okay, so 4 darab berapa? 5. 4 darab 5. Okay, so darab 5. Tulis ke atas tu 5. So bawah dia ialah 20. Okey, tolakkan. Barulah habis. Siap. Okey, barulah siap macam ni eh. Dah tak ada baki dah. Jadi kita putih dah. So jawapan dia 15.1 sifar 5. Okey, 15.1 sifar 5. Okey, cikgu harap awak boleh salinlah benda ni. Mungkin agak panjang sikit. Mungkin tak muat tu. Cikgu pun rasa mungkin tak muat. Tulisan awak siapa yang besar memang tak muat lah. Tapi tak apa. Siapa yang rasa tak muat tu boleh buat kat tepi ke. Buatlah kat mana-mana pun kat tepi ke kan. Ada luas sikit kawasan lah. Buat kat tepi. Nanti awak tulis kat situ. Saya buat dekat tepi. Ataupun terpulang lah awak macam ni. Ataupun awak kecilkan tulisan awak ke. Terpulang. Yang penting mesti buat lah. Cikgu tak kisah pun kalau setengah murid dia tulisan dia besar. Jadi bila tulisan dia besar, dia buat atas kertas lain. Boleh. Buat atas kertas lain, lepas tu tampal kertas tu dalam muka surat tu. Boleh, tak ada masalah. Cikgu, tulisan saya besar sangat lah, tak muat. Boleh tak saya nak buat soalan sini dalam buku kecil, lepas tu saya tampal atas, boleh tak? Boleh, tak ada masalah. Yang penting buat. Itu je yang cikgu nak buat. Okay, yang cikgu tak suka je, tak nak buat lah. Itu yang tak best tu. Kalau buat tu, buat kat mana-mana pun boleh. Okay? Okay, so untuk soalan D ni, kita nak bincang soalan D pula. Cikgu akan bincang soalan D dengan E sebelum kita habiskan kelas. Sebab masa dah nak tamat dah. 5 ke 10 minit macam tu paling lama pun. Okay, so maknanya cikgu nak bincang soalan D. Okay, sekarang ni kita nampak tak soalan D ni bahagi dengan berapa? 100. Bahagi dengan 100. Kalau bahagi dengan 100, guna kaedah apa? Tadi cikgu ajar dah. Bagi. Tapi tadi kita guna operasi darab kan? Ya. Sekarang kita guna operasi bahagi. So bila kita guna operasi bahagi, bahagi ni dia gerak ke kiri. Dia bukan ke kanan. Tadi darab, ingat lagi tak tadi? Tadi cikgu ajar darab, gerak ke kanan kan? So sekarang kita nak guna operasi bahagi tau. So bila guna operasi bahagi, kita akan gerak ke kiri. Jangan salah faham tu. Kalau bahagi, gerak ke kiri. Darab, gerak ke kanan. Okay, so jangan confuse tu. Okay, jangan confuse. So kita selesaikan ni 45.3 bahagi dengan 100. Okay, semua orang tengok kat depan. 45.3 bahagi dengan 100. Maksudnya kita kena gerak sebanyak 2 kali ke kiri. So gerak ke kiri, bergerak dia macam ni. 1, 2. Macam tu. 1, 2, gerak ke kiri. Jangan lupa anak panah ni. Anak panah ni mesti buat. Tak ada anak panah salah. Mesti ada anak panah. Kalau buat macam ni je salah. Ni apa ni? Macam burung je. Letak ni burung terbalik. Tak boleh. Dia mesti ada anak panah. Okay, anak panah.
Lepas tu ada dia punya ayat matematik dia, bagi 100. Okay, so maknanya titik baru dia sekarang dekat depan. So titik lama dia dah hilang. Titik yang dekat belakang tu dah hilang. Okay, dah hilang. Okay, so maknanya sekarang ni apa yang patut kita buat, kita salin balik. So kat depan ni ada titik kan, so kita letak titik. Kemudian 4, kemudian 5, kemudian 3. Siapa tahu depan titik tu letak nombor apa? Kosong. Betul. Siapa cakap tu? Betul, letak sifar. So ni jawapan dia. Jika depan titik tu tak ada nombor, letak sifar. Okay, ingat pesan cikgu, kalau depan titik tu tak ada nombor, cikgu tak ada nombor depan titik tu. Boleh letak apa cikgu? Letak sifar. Memang kena letak sifar. So jawapan dia ialah sifar perpuluhan 4, 5, 3. Okay, sekarang kita tengok soalan yang seterusnya. Soalan E. Okay, soalan E, cikgu nak tanya awak. Ni nombor berapa kelas? 9. 9. Apa? 9 ni ada, 9 ni ada titik tak? Tak ada. Tak ada. Titik sebenarnya ada tau. Titik ada tapi dia tak buat. Dia tak tulis. Siapa tahu titik dia dekat mana? Dekat depan ke dekat belakang? Dekat belakang. Depan. Belakang. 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 Salah. Depan dia dekat belakang. Okay. Titik dia dekat belakang. Bukan dekat depan. Okay. Kalau nombor tu tak ada titik, awak kena tambah titik dia. Titik dia ada dekat belakang. So maknanya kita akan gerak sebanyak berapa kali? Dua ke tiga? Tiga. Tiga. Okay. So kita gerak tiga kali eh. Okay kelas. Okay, kita gerak tiga kali tau. Okay, satu, dua, tiga. So letak titik kat sini. Okay, siapa tahu yang dekat atas lekuk-lekuk ni tulis apa? Kosong. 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 Sini? Kosong juga. Depan sekali? Kosong. Kosong juga. So jawapan dia akan jadi seperti ini. Sorry ya. So jawapan dia akan jadi seperti sifar perpuluhan sifar sifar 9. Ah, macam ni. Okay. So dia akan jadi sifar perpuluhan sifar sifar 9. Ingat, bila bahagi 10, 100, 1000 guna badar. Badar, ingat. B-A-B-A, B-A-D-A. Ba untuk bahagi, da untuk darab. Ba gerak ke kiri, da gerak ke kanan. Ingat benda tu. Okay, so cikgu rasa cikgu pun nak tamatkan kelas dah. Tapi sebelum cikgu nak tamatkan kelas ni, cikgu nak ambil kehadiran balik semula. Mungkin ada yang baru masuk lah, benda lah, kan? So cuba tengok dekat depan siapa nama dia tak diwarnakan, bagi tahu cikgu. Dia datang tapi warna dia tak di, nama dia tak diwarnakan, gambar dia tak diwarnakan. Bagi tahu cikgu. Adam, ada tak kat sini? Adam. Ha, Adam kan? Okey, cikgu nampak tadi Adam. Lagi siapa? Syahira. Saya tu siapa? Syahira. Syahira. Okey, Syahira. Sebab cikgu tak tengok muka kan, so tak, cikgu tak tahu siapa. Suara pun tak berapa nak kenal. Okey. Syahira lagi? Ada lagi tak nama murid yang tertinggal? Aziz. Aziz ada eh? Cikgu tak dengar suara Aziz pun. Aziz senyap ke? Aziz. Mana Aziz ni? Syahira. Aziz boleh. Syahira. Okey, ada lagi tak nama dia? Dia datang tapi Syahira. Nama dia tak berwarna. Ada lagi tak? Tak ada. Tak ada eh? Kalisha tak masuk eh, Kalisha? Tak. Oh, tak datang eh? Tapi datang. Oh, tak apalah, nanti dia boleh minta tolong ayah dia kan. Ayah dia kan cikgu. Okey. So, maknanya sekarang ni kita akan tambah, cikgu akan tambahkan markah awak. Ya. Dia ambil gambar. Cikgu. Faiza. Pada 14 orang. Faiza. Faiza. Faiza ada tak? Tak warna. Siapa nama siapa? Faiza. Faiza berwarna? Faiza dah pakai warna. Ha. Faiza pakai ha.
Fakihah. Oh, Fakihah. Fakihah. Faizah warna. Fakihah tak berwarna. Okey. Ha, tu cikgu nak bagi tahu siapa yang nama dia tak berwarna, sian dia. Ha, okey. Sebab ada ada markah tau siapa yang datang ni. Yang datang kelas online. So semua orang dapat markah dua. Tadi cikgu tanya Iris boleh jawab. Cikgu tanya Amza pun boleh buat tadi. Tadi cikgu tanya Pak Iza boleh jawab. Cikgu tanya Fadu tadi boleh jawab. Ibnu tadi boleh jawab. Respon bagus. Raifah pun okey. Natalia tadi dia tunjuk kat cikgu. Okey, bagus Natalia. Nabila tunjuk kat cikgu tadi kan? Nabila. Tunjuk. Syaira tunjuk. Tunjuk. Ah, tunjuk. Ah, okey. Tambah dua markah. Siapa lagi ni? Adam Fari. Syafika Adam tunjuk Fari. Tak buat apa. Banyak. Ah, ada kan? Zaidi ada tunjuk cikgu kan? Ah, so tambah dua markah. So ini kedudukan markah awak lah. Saya tunjuk. Siapa dia saya tu? Syaira. Okey. Okey, so cikgu tambah lagi. Ada gambar apa dah? Okey. Nanti kita jadi cikgu ambil gambar. Cikgu screenshot lah. Okey. So semua orang buka kamera dulu. Ha, nak ambil gambar pula ni. Ha, stop presenting. Okay, cikgu ni dulu cikgu habiskan recording dulu.